Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukasyafa ghaibu lil fuqara ila siratin mustaqim. Fafahamna Sulaiman wa kullana ataina hukman wa ilma wa saharna ma Daud al-jibala yusabbihna wa tayra kunna fa'ilin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallam. Alhamdulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah dan hidayah Allah, serta bermacam-macam nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita yang tidak mampu kita hitung. Daripada alam roh kita lahir dan hingga ke sekarang ini, nikmat Allah itu tidak pernah berhenti. Dan terutama nikmat yang paling besar, kita mengetahui, kita memahami bahawa hidup kita ini adalah kepunyaan Allah. Diberi kita hidup, tetapi kita tidak merasai hidup ni kepunyaan kita. Bila kita mengetahui bahawa hidup ni kepunyaan Allah, maka kita redha apa saja yang Allah Ta'ala hendak aturkan pada diri kita. Dia yang memperjalankan hidup kita, Dia yang menyusun, Dia yang mengatur, Dia yang mentadbir hidup kita. Itu yang harus kita fahami benar-benar. Setiap mukadimah dalam bab kita akan mengingatkan diri kita sendiri sama-sama, supaya kita tahu bahawasanya hidup ini adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala, bukan hak kita. Jadi bila hak Allah Subhanahu Wa Taala, Dia tahu menyusun hidup kita, bukan kita menyusun hidup itu. Bila kita mula menutupi hak-hak Allah, kita mengatakan hidup ni hak kita, nanti yang lain akan kita menyaksikan juga bahawa semua ada hak kita. Maka bila kita mengaku ada hak kita, maka kita berada di dalam keadaan kufar, iaitu engkar, ataupun kita diberi hidup, maka kita mengaku hidup tu kita punyaan kita. Maka itu dia namakan kufar, ataupun akan mendatangkan yang dikatakan dalam kerugian. Hidup kita ni dalam kerugian. Kerugian macam mana? Akan menyebabkan kita diazab ataupun berada di dalam azab. Bila kita mengaku kita yang hidup, kita yang mendengar, kita yang melihat, kita yang ada kuasa, kita yang berkehendak, maka akan rosaklah kehidupan kita. Sesungguhnya tidak. Kita akan ditanyai nanti dengan dibagi kita hidup, dibagi kita pendengaran, dibagi kita penglihatan, dibagi kita kudrat, dibagi kita kehendak-kehendak, ke mana yang kita ada tujukan. Adakah kita membuat pengakuan kita? Bila kita buat pengakuan kita, maka kita berada di dalam azab ataupun bencana yang besar. Itulah malapetaka yang paling besar. Mana kita mengakui bahawa kita ada dalam hidup tu kita. Jadi bila kita menafikan, maka itu kata Syekh Abi Hasan As-Sazili, dia kata dunia ni harus ditenggelamkan cepat sebelum dunia itu menenggelamkan kita. Kerana apa? Bila kita tidak menenggelamkan dunia, maksudnya tadi wali Allah tu kata, mana kita kena tenggelamkan dunia cepat ke dalam lautan tauhid. Bukannya tenggelam dalam lautan biasa, tapi lautan tauhid. Lautan tauhid itu maknanya dunia semuanya kita leburkan dengan ketiadaan. Tauhid tu, lautan tauhid tu maknanya kita meniadakan dunia ni semua, termasuk diri kita sendiri. Tu kata-kata dia nampak macam mudah, tapi kita nak meninggalkan semua tu, nak menenggelamkan tadi dunia seisi-isinya tu, dalam lautan tauhid. Tauhid tu nak kena faham. Lautan tauhid tu kita nak kena faham. Tauhid tu mengesakan Allah aja, jangan merasa ada keakuan diri. Tu tenggelamlah tu dunia dan seisi. Tapi kalau kita tak faham, kita tercari-cari bagaimana caranya. Itulah caranya kita, maknanya kita kena meleburkan diri kita, menghilangkan keakuan diri kita. Buangkan sifat-sifat riak, takbur, sombong, ujub, semua, bangga diri, ingin dipuji orang.
Tak mahu dihina orang, kita marah. Kita tak puas hati dengan seseorang itu. Kita tunjukkan tindakan kita. Itu semua adalah sifat-sifat keduniaan, sifat-sifat hawa nafsu kita. Jadi bagaimana cara kita nak olahkan supaya diri kita sentiasa berada di dalam, tenggelam dalam lautan tauhid. Tenggelam dalam lautan tauhid, tak ada lain dah. Kita rasakan semuanya hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala. Kita merasakan bahawa segala sesuatu itu adalah hak kepunyaan Allah. Dan kita nampak dalam rumah kita ke, di luar rumah, di mana pun kita dibawa ke alam mimpi ke, alam gaib ke, tetap kita mengesakan Allah SWT. Itu namanya tenggelam dah. Dah sampai betul-betul kita tak nampak dah. Air lautan tu penuh mentauhidkan Allah je. Kita nampak baju-baju bertauhid, kita nampak pintu-pintu bertauhid, kita nampak kereta-kereta bertauhid, kita nampak motor, nampak apa saja yang kita nampak tauhid dulu lah. Tak ada dia, yang ada hanya Allah. Sesuai dengan firman Allah, fa'inama tuwallu fasamma wajh. Tidak aku pandang sesuatu, tidak aku lihat melainkan semua dah jadi, semuanya bukan Allah tu banyak. Semuanya adalah Allah yang ciptakan. Jadi semua sekalian alam, sekalian apa yang ada adalah Allah yang menciptakan. Jadi kita tidak nampak ciptaan tu, kita nampak siapa yang menciptakan. Itu mana tenggelam di dalam lautan tauhid. Sebelum kita ni tertipu dengan mainan-mainan yang Allah SWT tadi mengatakan al-malu wal banu, harta benda, anak bina tu, sebelum tu akan jadi zina tu, perhiasan aja pun habis kita. Kita nampak itu hanya sekadar perhiasan. Kita kena nampak siapa yang menciptakan perhiasan-perhiasan tu. Untuk mengalir ke mana tu perhiasan-perhiasan? Zinatul hayatid dunia, perhiasan dunia. Allah jadikan matahari, bulan, apa semua Allah nak hias. Jangan kita tak nampak siapa yang menghias, siapa yang menjadikan tu. Tenggelamkan di situ. Baru kita berada di dalam keamanan Allah. Barulah hidup kita berada di dalam mutmain. Tenang. Sebab tenggelam, irji'i ila rabbiki. Kita tenggelam dalam kepangkuan Allah. Sebenarnya bila kita dah tenggelam, sebenarnya kita tak pernah ada pun. Tapi sebelum sampai kita tenggelam, fana fil baqa, sebelum baqa, kita tak nampak, seolah-olah kita rasa macam kita ni ada, Allah pun ada. Tapi bila kita dibaqakan, ditenggelamkan, dileburkan kita oleh Allah, baru kita tahu selama ni yang ada hanya Allah. Dia bergerak, diam, kita ke mana-mana, apa yang kita buat, semuanya dia sebenarnya yang membawa kita, yang menggerakkan kita, yang mengolahkan kita, yang mengesah-ngesahkan. Ini semua dari kisah-kisah, daripada cerita-cerita dia semua. Jadi kita nampak daripada diri kita dah yakin, maka kita akan nampak yang di luar pun juga begitu juga. Baik malaikat, baik iblis, baik para nabi, apa saja kita nampak, itu semua susunan-susunan, cerita-cerita, skrip-skrip daripada Allah SWT. Maka kita berada di dalam mutmain. Sebab kita nampak seluruh sekalian alam ni adalah semua di bawah kekuasaan pemerintahan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nampak dah. Kita dah yakin apa pun terjadi, apa berlaku, apa pun seharus abuk, seharus zarah, macam mana pun ke mana pergi zarah tu, semua Allah yang menentukan. Begitu yang halus sampai kita nampak pun Allah yang atur. Apatah lagi yang besar-besar, semua Allah atur. Matahari, bulan, kita nampak semua Allah yang atur. Kita nampak semua perbuatan-perbuatan Allah SWT. Itulah yang dikatakan kesempurnaan tauhid, di mana tak nampak yang lain lagi, hanya kita nampak Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah bila orang dah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal benar-benar dirinya, maka dia kenallah Tuhannya. Apabila dia telah kenal Tuhannya, maka binasalah dirinya. Tanda dia telah mengenal Allah, maka dia tidak ada merasa ada keakuan di dirinya. Maka fahami dan telisik benar-benar. Tengok dalam diri kita. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tengok selalu dalam diri kita. Selalu saya ulang. Tengok dalam, banyak tengok. Adakah kita merasa ada keakuan diri lagi? Kenapa kita nak rasa ada keakuan diri lagi? Ni bulan Ramadan ni kita proses dengan puasa, lagi kita kena kuatkan supaya tak ada keakuan diri. Kadang-kadang susah kita ni, bila dah beramal banyak, kita ada keakuan diri pula. Kita rasa kita dah banyak beribadah, dah tarawih, bangun lagi tengah malam, mengaji Quran, dah kita rasa bangga pula. Keakuan diri tu datang disebabkan
kita melakukan konon-konon ni kita banyak melakukan amal ibadah. Bukan saya kata tak boleh buat, boleh buat, tapi lebih kena kukuhkan. Jangan mengaku-mengaku kita yang melakukan. Itu semua kita kata, ya Allah, ini semua kehendak Engkau. Ini semua adalah susunan-susunan Engkau, ya Allah. Dan aku boleh buat ni adalah lantaran kehendak Engkau. Engkau yang berkehendak untuk melakukan ni, ya Allah. Engkau yang sendiri yang beri kudrat kepada. Kalau tak ada kudrat, tak ada kehendak, Kau tak mampu aku melakukan ibadah-ibadah di bulan Ramadan. Di situ Allah tengok ahsanu amala. Baiknya amalan kita di situ dilihat. Oh benar, hamba-Ku mengakui betul apa yang dilakukan ibadah sebenarnya adalah hak Engkau. Maknanya itulah hamba-hamba yang disebut sebagai ahsanu amala, melakukan amal-amal yang baik di sisi Allah, akhlak yang baik di sisi Allah. Jadi buat ibadah bersungguh-sungguh, tapi jangan meletakkan ini adalah daripada hak aku. Jangan mengaku. Itulah punca kesilapan. Bila kita mengaku kita melakukannya, maka akan datanglah was-was membisikkan kepada kita, hebat engkau, hebat engkau. Mula datang ujub dalam diri kita, bangga. Memang aku dalam kampung ni akulah banyak ibadah. Dia dah mula datang dah. Dia membangga-banggakan diri. Bukan dia nak mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia membangga-banggakan hak-hak dirinya, konon-konon dia mendapat melakukan. Padahal itu semua adalah daripada kehendak dan kudrat Allah. Tanpa kehendak dan kudrat Allah, dia tak mampu berdiri pun tak mampu. Angkat kelopak mata pun tak mampu. Jadi perlihatkanlah betul-betul bahawa dalam kehidupan kita ini kita perlu melakukan ahsanu amala, iaitu benar-benar tak merasa ada keakuan diri. Kita buatlah ibadah banyak mana pun, tapi perlu ingat jangan merasa itu hak kita. Kerana itu adalah hak Allah. Hidupan ni adalah hak Allah. Maka perbaiki lagi. Olahkan lagi. Banyak saya tengok tu duduk di masjid macam-macam. Bukan saya cakap tak boleh ibadah di masjid, boleh. Tapi bila kita duduk di masjid, kita tak tahu mengolahkan. Kita dah duduk masjid lama, kita tengok orang baru masuk masjid, dah berdetik dalam hati kita, dia ni baru masuk masjid, aku dah lama ibadah dah. Mula dah kita melayankan seolah-olah kita yang betul. Jadi tadi keakuan diri itu tadi merosak. Tak perlulah kita nak nampak orang masuk masjid, dia ni baru masuk masjid, aku dah lama. Tak payah nak mengaku lah tu. Sebab jangan diingat benda-benda tu. Yang kita ingat adalah semua yang kita lakukan adalah hak dia, bukan hak kita. Maka itu selalu tengok dalam diri kita. Mengapa kita lakukan begitu? Mengapa kita nak mengaku ada keakuan diri lagi? Sebab bila kita tak mengaku ada diri kita, kita hilangkan keakuan diri, itulah manis. Hidup kita akan bahagia. Allah akan bagi ketenangan. Inilah ketakwaan. Kita jaga tu. Ittaqullah tu kita jaga. Kita jaga kualiti amalan kita adalah kualiti yang mana kita tahu setiap amalanku adalah hak Engkau, ya Allah. Jadi kita melakukan ibadah sungguh-sungguh demi ya Allah Engkau lah yang menskripkan dan telah mengolahkan diriku menjadi begini, ya Allah. Bukan akunya yang kuat ibadah, ya Allah. Engkau lah sesungguhnya menyembah diri Engkau. Engkau lah sendiri, ya Allah, yang mengukuhkan diri Engkau sendiri, ya Allah. Iaitu Engkau tanpa siapa-siapa perlu menyokong Engkau, ya Allah. Engkau maha sempurna, ya Allah. Engkau tak memerlukan makhluk ini untuk memuji Engkau atau menyembah Engkau, ya Allah. Kerana Engkau maha cukup. Kita yang akan ditanyai nanti. Jadi itu takutlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, benar-benar takut bahawasanya kita kena hilangkan keakuan diri kita. Sebab keakuan diri kita itu adalah sesuatu yang akan menjadikan kita dalam kerugian yang amat sangat. Betul-betul kerugian. Sebab kita tak dapat mengesakan Allah betul-betul. Itulah perlu mengaji mengenal diri, mengenal Allah, supaya kita dapat betul-betul dinding zat mengesakan Allah hingga tak ada keakuan diri. Aku nampak engkau solat 20 rakaat, bukan aku, Allah. Allah yang bagi kekuatan, jadi itu bukan aku. Allah yang bagi kehendak aku datang ke sini. Kalau tak ada kehendak dia, aku tak sebelah rumah tak sampai. Jadi semuanya dia. Jadi dalam diri kita kena pegang yang tu, supaya jangan ada keakuan diri. Sebab keakuan diri itu kat dalam. Jadi bila kita dah ada ilmu mengenal diri, mengenal Allah, kita akan gunakan pedang pancung untuk kalau dia mengaku dia mengakuan diri, kita pancung. Bukan melayan, pancung supaya kita sentiasa berpusing di kitaran hati kita, supaya hati kita tak dimasukkan yang lain, melainkan ada Allah Subhanahu Wa Taala
dalam diri kita. Dan kita sendiri jaga-jaga jangan bagi apa makhluk Allah yang lain selain Allah je dan juga kita sendiri tidak boleh masuk. Leburkan diri kita. Jadi rasakan dia lah yang menggerakkan kita, dia yang membuat kita datang ke sini, dia yang berkehendak kepada sesuatu, dia yang beri kudrat kepada kita, dia yang beri pendengaran kepada kita. Semuanya pendengaran dia, penglihatan dia, semuanya akal fikiran, ilmu, hikmah semua daripada Allah semua. Jangan dipikirkan diri kita lagi. Tolong jangan fikir lagi ada diri kita lagi. Praktis betul-betul. Ada diri kita, kita menangis. Sebab ada diri kita adalah punca melakukan segala-gala maksiat-maksiat yang akan datang. Dia mengundang. Itu skill-skill yang maka itu Allah memberikan kita kalimat yang cukup suci dan cukup afdal. Hebatnya kalimat itu la ilaha illallah. Hingga kan seluruh nabi-nabi, bayangkan nabi-nabi itu pakai la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sampai Nabi Muhammad SAW semua pakai la ilaha illallah. Tapi kita tak nak mengkaji mengenal diri. Kita tak faham la ilaha illallah tu. Kita ingat sebut tu mudah je. Kita akan ditanyai nanti apa yang kita faham kepada la ilaha illallah tu. Jangan sekadar kita baca tapi kita tak tahu apa ke mana tempat maqam dia untuk kita bawa dalam kehidupan. 24 jam tak ada keakuan diri. La ilaha illallah tu itu adalah suatu kalimat-kalimat yang sangat suci. Maka jangan dikotori dengan keakuan diri. La ilaha illallah itu menafikan dan mengisbatkan hanya Allah. Semua yang Allah jadikan dia tujuan dia tak lain untuk mengesakan Allah. Mengapa kita pula membangga-banggakan yang dia tu makhluk-makhluk kita katakan tadi? Maka ubahlah sistem kita, ubahlah kita punya cara peribadi hidup kita supaya kita dapat selalu berkehidupan dengan Allah. Manisnya kita tak tahu sesuatu, tanya Allah, mudah je. Tetapi bila kita tak kenal diri, tak kenal Allah, kita tak ada detect dengan Allah langsung. Kita buat silap, kita tak pandang Allah dahulu. Kita bergerak, kita rasa macam kita yang gerak. Itu maknanya kita tak sedar bahawasanya kita telah melakukan kesyirikan atau satu kesalahan yang besar. Sebab kesalahan yang besar tu adalah kita walaupun kecil kita abaikan. Kita rasa macam nantilah aku taubat. Ya Allah, itu yang dosa yang sangat berat. Macam dosa berat kamu cepat nak ubah kan, tapi dosa kecil kamu kata tak apalah. Itu yang bahaya, itu yang akan jadi lebih berat lagi. Sebab kita tangguh-tangguhkan, kita biar-biarkan. Ni hari berapa silap kita tak ada hitung. Kita nak hitung yang baik, nak balas. Itu bahayanya hidup kita. Jadi kita jadi manusia yang buat sesuatu ingin dibalas. Jadi jangan kita ajarkan diri kita begitu, dan jangan kita ajar anak-anak, isteri kita, siapa-siapa pun jangan kita ajar upah tu. Sebab Allah tak merestui pada upah. Sebab Allah sendiri nakkan hamba-Nya pulang balik kepada dirinya. Barulah Allah Ta'ala kata bagi syurga ke, buat amal soleh ke syurga. Baru betul jalan tu dah sampai kepada tahap ihdinas siratal mustaqim. Ini jalan yang benar, jalan yang betul. Kita tumpukan betul-betul perhatian kita kepada Allah SWT. Ini peluang kita berada di bulan Ramadan al-Mubarak. Dengan kita berpuasa, kita lakukan amal-amal yang betul-betul amal-amal soleh yang tak merasa ada keakuan diri dalam kita beramal. Kita bersedekah, kita dalam keadaan melakukan ibadah solat, berselawat, kita betul-betul ikhlaskan, betul-betul rasakan engkau lah ya, bukan aku. Hingga kan setiap langkah-langkah kita rasakan dia yang melangkahkan kita. Hingga kan kita memandang dalam diri kita, kita nampak engkau yang naikkan nafas aku naik, dan engkau juga buat nafas aku turun, dan engkau buat nafas aku berhenti. Kita nampak seluruh sekian alam dalam diri kita, semua di luar, semuanya mengesakan Allah Subhanahu Wa Taala. Perhati. Kita perhati, jadi kita berfikir, sambil berfikir kita berzikir. Fikir dan juga zikir akan dapat cinta Allah, dapatkan rasa yang kita sebut tu betul-betul kita faham, maka jatuh cinta kita kepada Allah. Kalau benar-benar kita kenal diri, kenal Allah, pasti kita akan cinta kepada Allah Subhanahu, melebihi daripada cinta yang lain. Sebab Allah mengurniakan kita macam-macam. Tak ada makhluk yang dapat kurniakan kita kehidupan. Tak ada dua manusia yang dapat bagi kita penglihatan, pendengaran. Tak ada. Itu sucinya Allah bagi pada kita, sebab Allah sayang pada kita.
Allah tak pernah tinggal, tak pernah berpaling kepada kita. Bilanya kita mula-mula nak betul-betul dengan Allah pula. Allah tunggu, Allah biarkan. Allah sentiasa dekat dengan kita. Jadi sautlah bulan Ramadan ni, saut betul-betul sungguh-sungguh kita nak dapatkan kenal diri, kenal Allah betul-betul, hingga kan betul-betul habis saja dapat masuk bulan Syawal, kita merasakan diampun dia Allah, dan kita rasakan kita bertambah rasa dekat dengan Allah. Kita dah tahu rupanya inilah hal tujuan sebenar kita beribadah, supaya kita rasakan hanya Allah. Itulah yang manis, tiada pahit. Rasulullah SAW, orang yang benar mentauhidkan Allah, dia itu dah hidup dia sentiasa manis. Walaupun kita nampak dia kena susah, tapi dalam hati dia tetap gembira, manis. Allah bagi pengetahuan, dia sentiasa berada tetap di sisi Allah, dan dirasakan Allah tak pernah ninggalkan dia. Jadi malu kalau kita lupa pada Allah SWT. Tak pernah Allah tinggalkan kita. Allah tak pernah berpaling, tak pernah benci pada kita. Sentiasa Allah sayang kepada kita, dan nakkan kita bertambah kembali kepada dia. Wa ila rabbika farghab. Allah sentiasa nakkan kita betul-betul kembali, tetapi jangan bawa sesuatu. Kita nak kembali kepada Allah, kita bawa sesuatu. Ni amal aku ni, Allah nak ganjar berapa ni. Ini aku tak buat maksiat ni macam mana. Ni aku sedekah ni macam mana. Ini aku bawa orang pergi haji macam mana. Semua tu kita ungkit, habis kita. Serugi-rugi manusia. Dia menyangka perbuatan dia baik di dunia, rupanya bila dia pada masyarakat ataupun di al-barzah, baru dia tahu dia dah buat kesilapan yang besar. Itu kita sama-sama lah ubah pendirian kita, supaya kukuhkan lagi kehidupan kita, kehidupan Allah. Bukan kehidupan kita, bukan. Kalau kita menyangka lagi kehidupan ni kita yang susun, kita habis rosak kita. Kita tertipu, tapi kita tak sedar yang kita kena lebih bahaya lagi penyakit ni. Itu sedarlah sama-sama pendengar YouTube. Sedarlah supaya kita sentiasa berada di sisi Allah, merasakan dia, hingga kita boleh mengolahkan, memberi barakah, keberkatan di sekeliling kita. Bila kita dah tak ada kekuatan diri, ibaratnya orang yang dah tak ada kekuatan diri, Allah sendiri downloadkan cahaya tu. Dalam cahaya tu macam-macam pengetahuan. Masukkan cahaya dari diri kita, alhamdulillah. Jadi para malaikat kagum melihat cahaya ni, cahaya Nabi. Begitu sekali orang yang betul-betul kenal diri, kenal Allah, maka dia betul-betul cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta juga kepada orang-orang yang kenakan kepada Allah dan Rasul. InsyaAllah kita sikit dulu. Ada petang ni kita bagi pada keluarga kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini kita dapat meneruskan pengajian semasa kita, pengajian Quran dengan ilmu mengenal diri dengan Allah. Di mana yang diberitahu diajar kepada kita naklah sentiasa menghilangkan rasa pendirian, dan hanya Allah yang ada, Allah lah yang memberi kita kudrat semua untuk melakukan sesuatu, dan kita berbuat sesuatu atas kudratnya dan kehendaknya. Sama juga dengan segala amal ibadat yang kita lakukan di bulan puasa ini, terutamanya puasa dan ibadat-ibadat lain, tarawih, itu semua. Kita janganlah menganggapnya itu perbuatan kita, dan segala-segala amal ibadat itu kita yang membuat, itu adalah salah. Kita berbuat atas kehendak Allah, kudrat yang Allah berikan, dan kita tak ada apa, tak ada kudrat, tak ada kuasa, semua datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jauhilah daripada selalu berkata-kata yang kita yang berbuat atas sesuatu perkara itu. Sebenarnya Allah lah yang memberi kita kudrat, iradat untuk melakukannya, bukannya atas kehendak kita sendiri. Itulah antara perkara yang harus kita fahami dalam kita melalui kehidupan ini. Semuanya atas kehendak Allah. Kita hanya melakukan skrip yang diberi, dan kita hendaklah melakukannya sebagaimana
yang diarahkan oleh Allah SWT, dan tiada daya upaya kita untuk berbuat sesuatu melainkan dengan izin. La haula wala quwwata illa billah. Sekian daripada saya pada petang ini. Semoga mendapat manfaat dan mengamalkannya dalam kehidupan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT. Apa yang diucapkan oleh teman-teman kita tadi adalah dari lintasan Khatir Rabbani, kalimat-kalimat kudus, kalimat Rabbi. Alhamdulillah, memang kita sama-sama dapat amal yang insyaAllah. Saya cukup sampai situ dulu, insyaAllah teman kita. Terima kasih atas perhatian dan mohon maaf atas kekurangan kesilapan dalam menyampaikan dan juga sekakuan diri. Maafu minkum wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.